Itu udah sampai pang nih. Ini nih. Hei, Bani. Aduh. Itulah aku cakap dari sana daging. Saya ingat kau stay kat sana tadi. Jom balik balik balik. Kemasar eh. Tadi okey. Tanya apa dia tu? Tadi okey. Break ke? Yep. Break tak habis. Sekejap okey, sekejap tidak. Bawa guna aku ada tercepit ke? Ada kabel kau kadang-kadang tercepit kuat sangat, tak boleh. Mana-mana tu? Alright. Dia ada sensor. Haa, ada. Tak, dia terkedepan. So, dia off. Just balik ni. Okey. Apa tadi? Ah, boleh lah tu. Ya, ya. Tahu pakai baju ikan je. Ah, macam mana? Ah. Sama lah, macam mana? Balik pisan. Safety je. Ya. Apa kau yang lambat balik? Itu balik ni tu. Kau dia sana. Ini mana? Di sana. Tu? Taman Geraja Pak. Thank you.
Cameron Highland. Oh, kau tak tahu kawasan kau. You to know your territory. Time 1 hour 10 minutes. Distance 10.3 kilometers. Hey. Ah, okay. Cantik lah. Mirror reflection tu kau off. Ha. Oh. Mirror reflection off. Oh, dah nampak. Apa ni? Gambar terbalik. Description terbalik. So, kita dah 10 kilo. 11 kilo. Well, after this. After this, balik. Nak keluar kan? Ha, kita nak keluar lah. Okay. Apa kata loop ini yang besar tu? Apa dia? Yang besar tu. Bukan situ kan? Haa, kan? Kata loop. Kita patah apa? Ke apa? Keran tu? Air. Kan air? JPM? Haa, JPM. Masjid Merah. Terus tu. Oh, okey. Sampai mahkamah. Mahkamah patah balik belakang. Puff, belakang tu. Cakap je lebih. Cakap je lebih. Tak, dia, tak ada benda pun. Cakap dia boleh. Mawai boleh. Sebab dia punya kayu macam slow motion pun dah 20 km. Cakap je lebih. Cakap je lebih. Macam mana mampus mengejok. Dia punya cadence lain. Dia punya cadence lain. Alah, aku rasa basikal. Kalau kau basikal sini, sama aku tak. Sama je. Sayang. Lagi. Eh, mana kanan? Thank you.
kat atas je. Kiri. Total distance 10 kilometers. Workout out for a total of 1 hour, 5 minutes, 15 seconds. Pace for the last kilometer 11 minutes, 32 seconds. Handphone cakap dia aku pause. Tak, itu aku cakap. Dia ada certain minute. Dia automatic. Ya, ya.
cross. Dah phone kat sini. Phone dia dalam ni. Boleh kalau tak ada bukit lah. Sana, terus. Aduh. Sampai ke masjid. Thank you.
Boleh je pun. Orang kan laju gila. Tak payah. Laju gila. Aku ikut mawes. Mana dia sangat. Sedar-sedar eh, mana dia orang. Tadi tu bukit. Tak berlaju dulu. Kau bukit. Bukit tak laju. Ini jangan-jangan nak balik-balik naik bukit. Last bukit lah. Last. Parking ya. Thank you.
pace for the last kilometer. 3 minutes, 15 seconds.
lagi. Boleh ke? Confident. Mana jalan balik ni paling dekat? Ini tak boleh tembus sana. Eh, kita nak pergi belah sana ke? Oh. Eh, lawa dia. Lawa dia. Oh. Thank you.
Lepas tu bagi solution seolah-olah benda baru. Last kilometer, 4 minutes, 25 seconds.